Tema 1, Unit 2, halaman 7, Etika Batuk dan Bersin. Aktiviti pertama, dengar penerangan dengan telitinya dan kenal pasti cara sebutan yang betul bagi perkataan dan ungkapan dengan menggunakan teknik dengar sebut. Aktiviti 2, persembahkan penerangan yang didengar dengan menggunakan teknik ajuk hafaz. Bersempena dengan Bulan Kesedaran Kesihatan dan Kebersihan, saya, Dr. Muniza binti Murad, akan menyampaikan penerangan ringkas tentang batuk dan bersin. Tahukah adik-adik, semasa batuk, dianggarkan 3,000 titisan air liur dikeluarkan. Semasa bersin pula, dianggarkan 40,000 titisan air liur dikeluarkan. Titisan yang berat akan jatuh ke lantai akibat graviti. Titisan yang lebih ringan pula akan diterbangkan ke udara lalu tersebar. Bermakna, batuk dan bersin akan menyebarkan virus dan bakteria kepada orang lain. Oleh itu, cegah sebelum parah. Tata cara batuk dan bersin yang betul perlulah dilakukan untuk mengelakkan penyebaran virus dan bakteria yang membawa penyakit kepada orang ramai. Bawalah sapu tangan atau tisu ke mana-mana. Semasa hendak batuk atau bersin, segera ambil sapu tangan atau tisu tersebut untuk menutup mulut dan hidung ketika batuk atau bersin. Hal ini dapat mengelakkan titisan air liur yang keluar tersebar di udara. Tisu yang digunakan hendaklah dibuang di dalam tong sampah dengan serta-merta. Selepas itu, cuci tangan dengan sabun dan air bersih atau gunakan sanitizer. Mencegah lebih baik daripada mengubati. Jangan batuk dan bersin secara sesuka hati di khalayak ramai atau di kawasan yang berhampiran dengan makanan. Batuk dan bersin yang dilakukan secara tidak beradab mencerminkan imej diri yang negatif. Oleh itu, batuk dan bersinlah mengikut tata cara yang betul. Sesungguhnya, kebersihan itu sebahagian daripada iman. Sihat dan bersih, amalan mulia. Sekian, terima kasih.